Okay, so kita setting dulu, press enter. Setting lah. Help option lah. Oh, okay. Player one control. What happened? Okay. Left, right, up, down. Jump, select, fire. Red. Okay. Oh, controller belah kiri. Jump, select. 8, 4, 6, 5. 8, 4, 6. Tak akan. Okay, so saving settings. Setting. Play game. So slot 1. Press enter. Lovers mu, lovers new. Hey! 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 Lupa. Mana? Lapan, empat, enam, lima kan? Ifa punya. Apa yang set? Long ago in the faraway future, super smart scientists built a machine to harness the most awesome force in the universe, love. Ooh, look at that love! With the power of the Ardo reactor, explorers took the stars, uniting all the peoples of the galaxy. We were all protected by the League of Very Emphatic Rescue Space Nauts, the Lovers, who guarded the reactor. But disaster was brewing. Oh no, shit. An error in the XOXO matrix allowed the dark force of anti-love to seep into our reality. Oh no, no! The explosion ripped a hole in space-time itself, and the Ardo reactor was blasted to pieces. Oh, poor bunny. No, bunny, no! Run, bunny, run! Run, bunny! No, poor hell girl, and Yasenshi, help! Now, with anti-love spreading across the galaxy, the fate of our space-time seems decidedly unlovely. Oh no, system failing, main fleet gone, but the prototype ship, it might still have power. Connected. The prototype ship is cut off in the west ventricle, but if I can get the signal through.
Alert, alert, Nova's HQ is under attack. Dr. Hopsy Flopsy, HQ been breached. Get that ship out of there. Okay, so let's go. Okay. Now what? So fire! Alright. Yes. One more, atas. Alright, let's go. What the hell? Kiri. Here they come. What now? Oh, okay. Bang. Tembak je. Okay, right. Let's go. Okay, shoot. Chill. Resonator destroyed. Yeah. Oh no. What's this filthy animal? Okay. Alright, shoot. Shoot. Bang. Hey. Alright, let's go. Blah. Huh? Kuat lah. Kuat lah. Shoot control tu. Let's shoot. Control. The shield. Yeah. Wait. Okay. Pew. Oh, jalan lain. Sama kan. Sama. Road sama. Some cosmic space bunnies could burst through it if they weren't all captured. Coming, bunny, coming. Bunny, where are you, bunny? Alright, thank you, Space Bunny! Okay, can. Pew. Tak kena. Okay.
Here comes. Alright. Allah, time ni lah lah kau. Shield, shield, shield. Alright. Boleh. Pew pew die. Sampai. Oh, pula tu. Alright. Lagi eh. Oh, then adjust shield. Okay. Ada hard benda ni. Oh, ada komputer. Alright. Ting. Tentu lah kau. Tu cloud. Okay, alright. Shield telah. Senang je ni. Shit. Allah. Decoy. Shield. Pew. Tu dia. Alright. Tak boleh boy. Shoot. Oh, wow, okay, alright. Oi. Bawahan ke terus? Bawahan. Okay, right. Shield atas. Okay. Shield. Wait. Terus ke atas. Balik ke atas. Atas. Lagi. Lagi atas lagi. Alright. Ke bawah lah. Eh!
Rocket. Kill this kid. Okay, ready. Alright. Okay, next time. One more. Okay, steady. Watch they go. Okay, right. Ah, tengok bunny. Prepare for shoot for blast off. Sorry man, no controller, keyboard for me. Yes, let's go, Ursa. Pew. Yeah, that's the power of love. Love. Eh, balik. Eh, bunny. Oh, tak dapat apa eh. Sorry. Oh, ada benda. Okay, alright. Jom, let's go. Cerai lah aku malam ni. Shoot. No. Shoot, tembak. Pew. All right, let's go. Yahoo! Finish. Controller. No controller. Keyboard master race. Our only hope is to recover the 4 Ardo reactor pieces. I think one of them is an Ursa Major. Can you investigate? This is Puppy's nightmare. This is the ultimate test for our hard long love. Yeah man, okay, let's go. What, veteran ah? Normal lah. Tak apa. Gumball Zero. Oh, got 2 ship lah. Increase your rank to access this ship. So, got rank level. Oh. Ursa Major 1 Forest. Forest Cluster. Oh. 5. Shoot. Tembak ni dulu. Okay. Okay. Tengok dia punya navigation. Buka belah kanan. Okay. Kanan lo. Cancel. Tak, if I yang buka, if I kan kena cancel. If I punya button cancel. Alright, let's go. Letak shield depan lo. Control shield depan lo. Okay, tu tembak. Ayak.
Oh, but on orbit. Okay. What the hell? We're trapped. It's a trap. It's a trap. It's a trap. Oh shit. We're gonna die. Oh, our love, gonna die. Ada lagi banyak pula. Shell. Bawah. Ayah. Alright, okay. Bunny, yeah. Cling, alright. Okay, bunny safe. Let's go. Let's get out of here. Dah ada gila kuasa sini. Oh, apa semua parit lombong semua kalang galam re. Bawa shield. Oh, dia meletup. Okay. A little close. Alright. I'm coming, bunny. I'm coming. Alright. Lagi. Take a shield. Bawa, take a shield. Okay, dah. Don't worry, I'll save us. Bawa. Kena pula kau. Pew. Okay, let's go. Where to now? Sini ada satu heart. Kita ambil nyawa dulu. Jaga prepare. Oh, tiga. Ada orbit. Jangan ambil semua. Black, okay, atas ada tu enemy. Enemy on top. Belakang kiri, yep. Okay. Atas ada tu. Masih gagal. Oh, boleh keluar. Oh, boleh menjauhkan dia daripada orbit. Die, you die. Yes, die already. Alright. Atas satu lagi. Gua cakap. Okay. Ada lagi. Belah kiri ada satu. Cari kanan. Right, let's go. Oh, atas tu gue.
Atas ada lagi dua. Yep. Shield, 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 shield. Okay, nice. Oh, belah, belah bawah. Ah! Kanan ada. Ada lagi dua je. Dua ada ni. Shield, shield, shield. Belah kiri. Run, run, run. Tak nak kejar. Tak, betul ada. Oh shit. Oh shit. Alright. Ada lagi. Another one. Another day. Bawah ada satu, tapi shot dia okey. Oh, gift. Betul. Apakah ada itu? Ada, ada, ada. Kita settle ke bawah. Kita pergi tempat lebih selamat. Hei, betul besar, betul besar, betul besar, betul besar, betul besar. Kiri kanan semua ada. Cannot, cannot. Wait, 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 wait. Slow, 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 slow. Apa ada time? Kata tu, kata tu. Power gem, power gem, mana? I see. Oh, oh, laju. Okay, nice. Oh, tak ada. Ora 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 ora. Huh? All right, let's go. Tu dia. Ya, itu ubat dia. Shield, shield, shield. Kena, kena. Okay. Jaga shield, jaga shield. Alright, cool. Clear kan semua as-fight ni, okay lah. Bawah, bawah, shoot bawah, shoot bawah, bawah, okay. Tembak, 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 tembak. Pas pun ada tak? Lari, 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 lari. Oh,
bunny. I'm coming, bunny, I'm coming. Alright, let's go. Sini boleh. Oh, shit, baik cepat. All right, let's go. Shoot, abang defend. Lemak. Oh no, cannot. Cannot. Let's shoot juga. Clear ni. Tak dapat. Kena ikut atas. Okay, go for the scenic route. Murah, aduh ay. Defend. Come. Belakang. Banyak pula kau. Can. We can do it. Defend it. Yeah! Achievement unlocked, first date. Next upgrade 15. Press enter to continue. When you are ready, activate the two warp triggers to start the mission. Terima atas. Atas tu ada hadiah kan? Untuk sini beam jump nak letak ni. Go. Good.
Bawah, there you go. Alright, so where should we go in? Two question. Apus lah. Jadi up tu. Hey, jangan gaduh. Oh, tak ada lagi boleh kata dengan graviti. Cepat sangat. Tu ada love, jangan ambil tu, let tu. Ya. Atas ada musuh besar. Tu dia enemy. Fan. Oh, yeah. Kan tak ada lah. Okay, belakangan. Terus bawah, belakang. Okay, right. Belakang satu. Betul. Weh, besarnya. Dia punya orbit tu. Alamak. Pas pula. Oh, ramai. Ni bawah eh. I'm coming bunny. Boleh pula. Tak apa. Protect bawah. Sebab dia punya tu boleh tembak. No problem. Alright. What now? Where to the... Kanan ada agak-agak. Sini ada satu lagi. Okay.
go inside. Oops. What is this? Okay. Yeah, yeah. Alright. Oh, Swiss dah ada tembak. Jaga Swiss. Jaga Swiss. Tembak Swiss. Tembak Swiss. Okay, terus ada soal. Headbutt! Okay. Dia ambil diamond. Ah, tu. Dekat shield. Shield, shield. Okay, wah, banyak sikit kan? What monster is this? And we go. Okay, tembak. Bawah lagi, dia bawah lagi. Jaga bawah, bawah ada tu. Sekolah ni jauh, sekolah ni jauh. Bunny, yeah, bunny. Main lah kau, sini, sini. Resonator destroyed. Enemy unstoppable. Ada, ada.
Jadi tiga aku bani, should be okay. Cukup syarat. Tapi it's a trap. Boleh cakap. It's a trap. Belah kanan kat luar. Tank control shield. Tak perlu control shield. Control weapon, tak ada control shield. Control weapon je. Dekat atas tu akan ada butang merah. Tengok butang merah. Dekat atas. Sikit lagi. Tak ada control shield. Mission complete. Planet toy dia. New record. Ada. Press enter to continue. Okay. Shield lagus. Satu je. Okay. Tak ada laser. Mana? Laser apa? Tak ada laser. Tu? Ni bawah ni? Ha? Bawah ni? Bawah ni. Bawah ni lah. Kan bo- kan nak bawah dekat shield? Kan nak bawah dekat shield? Tak boleh lah. Ya, tak apa. Okay, let's go. Wormhole outpost. Fire controller. Can use it to get to the next area, okay. Walawi. The engine is very fragile, make sure to move it out of harm's way, okay. Dah, time ni lah kau nak keluar. Atas. Okay, sure. Okay, atas. Okay. Sebab,
sini abang boleh, abang boleh shoot, tak ada masalah. Okay, cool. We have 2 of 12. Trigger. Wah. Tak kena. Yap. Wah, apa? Defend. Nak wasal lah. Oh, kalau pakai metal tu dia tak off kalau tu tak lah. Oi, no. Ayah. Pakai lagi shield tu. Remove lah. Power gem kita letak dekat shield lah. Tali. So, oh ni boleh kot. Yang oh yeah. GGWP. Takpe. Okay.
dia boleh alih kan. Keluarkan yang kuning tu. Keluarkan yang kuning. Letak dekat shield. Boleh tak? Sign, okay. Bumble gem. Tengok shield ni apa fungsi dia? Ya. Yep. Lebih tinggi kan? Tak kena. Okay. Apa yang nu Sonic? Oh, padahal dia punya tu memang tinggi. Try alihkan dia daripada tu. Sebab shield boleh, shield boleh alih. So ada seorang yang, oh tak, kapan kasa boleh repair. Kapan kasa boleh repair. Tekan hook, pad 4. Dia pun kalau hook. Okay, falihkan eh. Falihkan dia. Cool. Aha, hey, cool.
can. Main nak kau. Alright. Mati tu. Janganlah tunggu. Tak kalau dah alih kan, pergi tempat lain tembak. Kau jangan tunggu situ. Kena move, dia tak boleh duduk setempat je. Dapat tu pantul ke lah. Ew. Kalau dah alih pergi tempat lain tempat. Alihkan dia. Lepas alihkan terus defense shield ataupun tembak all enemy. Sebab dia biasa akan ada dekat tiga tempat.
kanan, kanan, kanan. Jom try lagi. Thank you.
ke seorang jaga kiri kanan. Lah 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 lah, sudah bolehnya. Ambil hadiah lo. Beam jam. Okay, to beam jam. Tak, kita seorang jaga satu bahagian je. Ada seorang jaga kiri ataupun seorang jaga kanan. Sama-sama lah. Kalau kita ada enemy belah sini, kalau ada enemy belah kanan, kita alihkan ni pergi belah kiri. Enemy satu kanan atas bawah. Tak ada juga, ada still kena alihkan tu juga. Hello.
Okay.